Salam sejahtera kepada semua pelajar sekalian. Bertemu lagi dalam topik gerakan dan hari ini kita akan bincang subtopik prinsip sistem hidrolik dalam kehidupan harian. Baik, sebelum itu kita akan belajar prinsip Pascal, yaitu prinsip dan kesan pemindahan tekanan oleh cecair. Prinsip Pascal menyatakan bahawa tekanan yang dikenakan pada permukaan suatu bendalir dalam satu bekas tertutup akan dipindah dengan seragam ke seluruh bahagian bendalir itu. Ini adalah berdasarkan sifat cecair yang tidak boleh dimampatkan. Contohnya, apabila belon yang berisi air dipicit, belon itu akan mengembang. Kerana air akan bergeraknya ke semua arah. Baik, sekarang kita akan pergi kepada mesin sistem hidrolik. Mesin ini ialah satu tiub berbentuk U yang diisi cecair atau minyak, ya. Biasanya dia minyak. Kita juga boleh menggunakan air, tapi kalau kekurangan air ialah air dia boleh tersejat, akibatnya kandungan cecair itu akan berkurang. Jadi kedua-dua hujung tiub mempunyai luas keratan rentas yang berbeza dan masing-masing ditutupi dengan satu ombong. Apabila ombong yang lebih kecil ditekan, tekanan dipindahkan melalui cecair atau minyak secara seragam ke ombong yang lebih besar. Ini bermakna satu daya kecil yang dikenakan pada ombong kecil menyokong satu daya besar pada ombong yang besar. Baik, ini adalah gambar rajaya untuk sistem hidrolik. Contohnya, kita sudah belajar pada subtopik yang sebelum ini, ya, bahwa tekanan yang terhasil ialah daya dibagikan dengan jumlah luas permukaannya, luas permukaan. Jadi di sini kita akan dapat lihat pada permukaan ombong kecil, ya, luas permukaan adalah kecil dan daya yang dikenakan ialah F1. Manakala daya yang dikenakan pada ombong yang kedua ialah F2 dan luas permukaan ialah E2. Jadi persamaannya ialah F1 dibahagikan dengan E1 sama dengan F2 dibahagikan dengan E2. Jadi jika Anda lihat, daya yang menekan pada ombong yang kecil ini, ya, luas permukaan ombong kecil akan menyebabkan ombong ini akan naik pada F2. Baik, di sini ada satu soalan. Berapakah daya yang dikenakan ke atas ombong besar F2 yang mempunyai luas permukaan E2 100 cm persegi apabila daya yang dikenakan ke atas ombong kecil F1 ialah 10 Newton dengan luas permukaan ombong kecil E1 sama dengan 20 cm persegi. Baik, jika luas permukaan adalah sama, maka Anda tidak perlu tukar unitnya. Kita tulis terus gunakan unitnya. Baik, jadi langkah pertama yang harus kita buat ialah tulis rumus dan masukkan nilai. Sebelum ini kita sudah belajar F1 per E1 sama dengan F2 per E2. Jadi kita masukkan nilai-nilai dia. F1 ialah 10, E1 ialah 20, F2 kita tidak tahu, dan E2 ialah 100. Jadi apabila kita susun semula persamaan ini, kita akan dapati F2 sama dengan 10 darab 100 per 20, yaitu 1000 bahagi 20, dan kita akan dapat jawabannya 50 Newton. Jadi sangat menarik bagaimana ombong yang kecil boleh menghasilkan daya 50 Newton, sedangkan daya pada F1 hanya 10 Newton. Ini adalah satu keajaiban ataupun keistimewaan dalam prinsip Pascal. Baik, contoh soalan lagi. Oke, jika daya yang dikenakan pada F1 adalah 20 Newton dan luas permukaan ialah 20 cm persegi, tentukan daya yang bertindak pada ombong yang besar dengan luas permukaan E2 60 cm persegi. Jadi kita dapati tekanan, prinsip Pascal mengatakan bahwa tekanan pada ombong kecil sama dengan tekanan pada ombong yang besar, dan kita akan dapati daya yang dikenakan pada ombong besar ialah 60 Newton.
Jadi di sini adalah aplikasi sistem hidrolik. Yang pertama ialah brake hidrolik pada kereta. Jadi semasa kita dalam kereta ataupun memandu, bila pedal brake ditekan, dia telah akan dikenakan pada ombak kecil, menyebabkan tekanan dipindahkan ke ombak yang besar, ya, ke ombak yang besar. Jadi tekanan ini menyebabkan kasut brake tertekan ke atas cakra keluli, dan daya geseran antara kasut brake dengan cakra keluli menyebabkan putaran roda menjadi perlahan dan diberhentikan. Jadi yang kedua ialah jack hidrolik yang digunakan untuk menaikkan badan kereta semasa menukar tayar. Ombak kecil ditekan untuk menghasilkan tekanan pada ombak yang besar. Dan yang ketiga ialah pump hidrolik yang biasanya digunakan dalam bengkel kereta, yaitu udara mengenakan tekanan terhadap tangki minyak. Tekanan pada tangki minyak dipindahkan ke silinder lalu menolak ombak besar ke atas lalu menaikkan kereta. Ya, jadi pump hidrolik digunakan dalam bengkel kereta untuk menaikkan kereta, ya, menggunakan udara. Jadi di sini ada satu soalan sebelum kita mengakhiri subtopik ini. Oke, raja ini menunjukkan operasi jack hidrolik. Luas permukaan ombak X ialah 0,02 meter persegi. Berat ialah 4000 Newton dan luas permukaan ombak ialah 2 meter persegi. Jadi berapakah daya yang diperlukan untuk mengangkat model kereta itu? Jadi kita sudah dapat tahu F2 sama dengan 400 Newton, 4000 Newton, ya, maaf saya. E2 sama dengan 2 meter persegi. E1 sama dengan 0,02 meter persegi. Manakala F1 ialah apa yang kita perlu cari. Jadi jika pelajar boleh tahu, tolong buat dan tulis jawabannya di ruangan komen. Baik, itu sahaja untuk subtopik prinsip Pascal dan aplikasinya. Terima kasih kerana menonton sesi ini, dan jika ia bermanfaat untuk Anda, tolong like, share, dan subscribe. Terima kasih.